dalam 16 hingga 17 tahun dah. Bermula daripada lebih kurang tahun 2000 hingga 2001. Saya Izwan. Saya antara orang yang awal lah dalam dalam kelab Saga JB ni. Saya Afiq. Mungkin boleh panggil Joy ya. Saya lebih mungkin lebih kepada promosi. Saya Ahmad. Untuk Saga JB, kami cuma model daripada segi daripada model Saga dan suara saja. Dalam Saga JB, dekat kita ada satu konsep. Konsep dia, kita ada satu konsep dengan minat yang sama dari segi soleh dekat kita. 20 hari bulan April, kita kumpulkan Saga satu Malaysia. Sebenarnya kalau nama Saga JB ni, alhamdulillah satu Malaysia kenal Sabah Sarawak. Kita cuba himpunkan satu Malaysia, tapi kali ini kita buat campur dengan Saga keluaran baru FLX, BLM. Kita dah buat kategori, macam-macam kategori ada, antaranya Best Engine Bay, Best JDM, Best MDM, semua kategori tu. Ahli Saga JB yang berdaftar tidak akan menyertai kategori-kategori yang dipertandingkan. Jadi kami Saga JB cuma park kereta. Semua ahli Saga JB cuma show off kenderaan kami dekat situ. Harga tiket sahaja RM10 sahaja untuk untuk masuk tapak event dan dapat lucky draw, dapat sijil. Sijil penghargaan. Ini sijil dan tiket. Tiket siap dengan nombor cabutan mertua. So nanti akan ada cabutan mertua sekali lah. Ya, tiket ni masih buka. Sebelum ni kita wawarkan baju kita buat limited dalam 400 atau 300 helai saja. Tapi sekarang sebab permintaan tinggi, jadi kita buka lagi 200-300 helai lagi untuk penambahan baju. So nanti hari event kalau ada apa-apa, cari orang yang baju kuning. Banyak kita keluarkan produk macam topi, topi, kitchen. Kita sekarang berhubung jarak jauh dalam Facebook, kena beli barang kan, secara online. Yang berhubung secara online tu semua nak datang tanya bila nak buat event, bila nak buat event. Kita nak berkumpul, nak tengok kereta awak secara live, awak nak tunjuk kereta awak secara live. Dalam kelab, ya, bukan senang nak jaga kelab eh. Kalau dengar kelab dah 16 tahun tu, macam-macam ada. Ada tengah naik, tengah turun. Masa tengah turun tu, pernah satu kali orang tanya Saga JB ni ada lagi ke? Kami Saga JB ada buat tour pergi Laos. Pergi tiga negara. Daripada Malaysia masuk Thailand, Thailand pergi Laos. Saya nak ucapkan terima kasih kepada Esko Belia Sukan dan Kebudayaan Negeri Johor, Tuan Muhammad Kuzan bin Abu Bakar, kerana menyokong event yang kami akan buat 20 April. Manja kedah. Manja sangat.